范围的亚军班卡纳你的你的我的天啊哪一个班卡吗哈哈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 哈Discount dia ni tak cek cuma. Ni dia macam siapa? Kamu kat sini dah. Kamu dia plan apa? Plan. Oh. Bani ko ah, dah ni ko. Ya lang. Ni ko. Bani ko ni kira rakak ko mana na? Simen benda. Oh. Nasib ko kamu kapa mai no?Betul hati dong nabi ya. Betul sih kong ah.